Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu kita sekali lagi dalam tutorial menjawab soalan buku teks untuk matematik tahun 6. Pada hari ini kita akan sama-sama menjawab soalan untuk tajuk operasi bergabung. Jadi murid-murid boleh rujuk buku teks muka surat 41. Kita akan sama-sama menjawab soalan 1 M hingga R. Untuk mendapatkan soalan A hingga L, murid-murid boleh tengok ataupun dapatkan di ruang description. Cikgu tinggalkan linknya di situ. Soalan M, 1/5 juta darab 3 bahagi 5. Baiklah, kat sini ada pecahan juta. Sebelum kita buat soalan operasi bergabung, kita tukarkan dahulu 1/5 juta kepada nombor bulat. Okey, sebelum ni cikgu ada tunjukkan bagaimana nak mendapatkan nilai untuk pecahan juta, yang mana kita perlu menghafal nilai-nilai penyebutnya. Okey, jadi nilai penyebut yang kita perlu tahu ialah 1/2, 1/4, 1/5, 1/8 dan 1/10. Okay, jadi berapa nilai dia? Kalau 1/2 ia bersamaan 500,000. 1/4 ialah 250,000. 1/5, 200,000. Ini kaedah cepat, namun demikian ada pengiraannya, iaitu kita darabkan dengan 1 juta. Okey, 1/8 ialah 125,000. Manakala 1/10 nilainya ialah 100,000. Jadi untuk soalan ni, kita nampak kat sini 1/5 nilainya bila kita tukarkan kepada nombor bulat ialah 200,000. Ini bermakna 200,000 kita tukarkan kepada ayat matematik, 200,000 okay, cikgu tulis 200,000 akan darab 3 akan bahagi 5. Okey, kat sini ada dua operasi iaitu darab dan bahagi. Jadi manakah operasi yang kita perlu buat terlebih dahulu? Jadi cikgu menggunakan rumus kubadatatu. Okey, jap. Tukarkan. Okey. Okey. Kubadatatu. Jadi kalau ada ku, kita akan buat ku dulu. Maksudnya ku itu ialah kurungan. Okay, jadi kemudian ba dan da ni satu kumpulan yang sama, iaitu bahagi atau darab. Okay, jadi untuk soalan ini, mereka ialah satu kumpulan yang sama. Jadi kalau di kumpulan yang sama, kita akan buat operasi yang di hadapan. Ini bermakna darab berada di hadapan, jadi kita akan buat darab terlebih dahulu. Maksudnya 200,000 kita akan darabkan dengan 3. Jadi kita 200,000 kita akan darabkan dengan 3. Sifar kali 3, sifar 2 kali 3, 6. Jadi 600,000 ni akan dibahagi dengan 5. Okey, kita salin semula. 600,000
kita akan bahagi 5. Jadi sifir 5 kat sini. Berapa kali 5? Jawapan dia 6. Jadi sifir 5 ialah sini. 5, 10, 15. Okey, tak ada 6 tapi ada 5 iaitu 1. Jadi tulisnya 1. Kita tulis 5. Kita tolakkan dapat 1. Kita turunkan sifar. Nilai dia ialah 10. Jadi kita tanya berapa kali 5 jawapan 10? Okey, iaitu 2. Jadi kat sini 2. Kita 10. Okay. Kemudian kalau ada sifar di belakang, kita boleh turunkan dan nilai dia tetap sifar. Kalau kita nak terus-terus tulis sifar terus pun tak apa. Okey. Jadi inilah dia jawapan untuk soalan M, iaitu 120,000. Kita teruskan dengan soalan seterusnya, soalan N. 19 darab sifar perpuluhan sifar 28 juta bahagi 4. Dekat sini masalah utama dia ialah diberi dalam perpuluhan juta. Jadi kalau pecahan juta, cikgu cadangkan kita menghafal nilai penyebutnya. Kalau perpuluhan juta, jadi kita cuma gerakkan titik perpuluhan. Okay, macam mana kaedah dia? Kita tulis dahulu sifar perpuluhan sifar 28. Kita akan darabkan dengan 1 juta. Okay. Ini bermakna kita boleh gerakkan titik perpuluhan ke kanan. Okay. Jadi kita salin dulu sifar perpuluhan sifar 28. Kemudian kita gerakkan titik perpuluhan ini ke kanan sebanyak 6 kali. 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Jadi titik perpuluhan sudah berubah. Ruang yang ada ni kita masukkan sifar. Maka nombornya dalam nombor bulat, iaitu kita bertulis 2, 8, sifar, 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 iaitu 28,000. Ini nombor dia dalam nombor bulat. Jadi berbalik pada soalan operasi bergabung kita tadi, ada darab dan juga bahagi. Okey, kalau kita rujuk kubadatato seperti soalan M tadi, kita akan buat darab dahulu kerana darab dan bahagi satu kumpulan. Darab berada di depan, maka kita akan buat soalan darab dahulu. Jadi sama seperti soalan N, darab berada di depan, maka nombor ataupun operasi yang kita akan buat, operasi darab. Okey. Jadi nombor dia ialah kita ambil 28,000 dahulu. Kita akan darabkan dengan 19. Okey, sifir 9. Okey, ni sifar lah 3 kali ya. Kemudian 8 kali 9, 72. 2 kali 9, 18, tambah 7, 25. Okay, seterusnya sifir 1, dia tunggu kat sini. Jadi 3 kali sifar ni jarak 1, sifar juga. Jadi sifar, sifar dan sifar. 8 kali 1, 8. 2 kali 1, 2. Sekarang kita tambahkan. Dapat jawapannya sifar, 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 2 tambah sifar 2, 8 tambah 5, 13, 2 tambah 2 dan 1, 5. Jadi 532,000 untuk operasi pertama dan jawapan ini perlu dibahagikan dengan 4. Jadi kita tulis 5, 3, 2, sifar, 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 bahagi 4. Ini bermakna kita perlu ada sokongan sifir 4. Kita tengok nombor pertama 5. Berapa kali 4 jawapan di 5? Kita tulis sifir 4 kat sini. 4, 8. Okay, 8 dah besar. 5 ini hampir dengan 4. Jadi berapa kali 4? 1. Jadi 1 kali 4 jawapan dia 4. Kita kena ambil lebih kecil eh. Kecil sifir. So kita tolak. 5 tolak 4 dapat 1. Kita turunkan 3, nombor sekarang ialah 13. Jadi berapa kali 4, 13? Kita sambung sifir kita.
4, 8, okay, 12, kemudian 16. Jadi yang hampir dengan 13 ialah 12 yang lebih kecil. Berapa kali 4? 1, 2, 3. Dia tulis 3, tulis sini 12. Kemudian kita tolakkan, kita dapat 3 tolak 2, 1, 1 tolak 1, sifar. Dan kita turunkan 2. Nombor sekarang ialah 12. Berapa kali 4? 12. Okey, ada kat sini iaitu 3. Kemudian kita tolak. Selesai. Jadi, 3 sifar belakang kita boleh terus tulis. Okey, inilah dia jawapan untuk soalan N iaitu 133,000. Berbeza dengan soalan M. Soalan M ialah pecahan juta. Soalan N ialah perpuluhan juta. Jadi penting untuk kita tukarkan dahulu kepada nombor bulat. Cikgu cadangkan tukarkan kepada nombor bulat. Okey. Terlebih dahulu kalau kita nak darab pun boleh darab nombor perpuluhan. Okey. Kita teruskan dengan soalan O. 14 kali ada kurungan sifar perpuluhan 4 juta ditambah 3 per 10 juta. Pertama sekali kita perlu tukar dua perkara kat sini iaitu perpuluhan juta dan juga pecahan juta. Okay, kita tengok dahulu perpuluhan juta. Okey. Okay, apa nombor dia? Sifar perpuluhan 4 kita perlu tukarkan kepada nombor bulat dengan kaedah mendarab 1 juta. Okey, cikgu rapatkan sikit nombor juta ni. Jadi kaedahnya ialah kita gerakkan titik perpuluhan. Jadi kita salin dulu sifar perpuluhan 4. Kita gerakkan titik perpuluhan ke kanan sebanyak 6 kali. 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Titik perpuluhan sudah berubah. Nombor yang terhasil kita letak sifar, iaitu 400,000. Okey. Jadi 400,000. Okay, jadi maksud dia kita akan buat kurungan dahulu. Okey. Maksudnya nombor ini kita kena tambah ke apa ni? Nombor 400,000 ni akan tambah 3 per 10 juta. 3 per 10 juta juga kita perlu tukarkan kepada nombor bulat. Okey. Jadi nombor ini ialah 400,000. 3 per 10, ok, kita tengok kita punya jadual tadi. Nilai per 10, 100,000 untuk 1. Oleh kerana atasnya ialah 3, maka kita akan buat 100,000 akan didarab 3. Dapat jawapan dia sifar, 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 sifar dan 3. Jadi kita akan buat operasi yang di dalam kurungan dahulu. Okey, kerana kita gunakan ku pada tato tadi, iaitu ku yang berada di depan, iaitu kurungan dahulu. Jadi kita akan buat operasi dalam kurungan, maksudnya kita tambahkan 400,000 dengan 300,000. Jadi 400,000 tambah 300,000. Jadi jawapannya ialah sifar, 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 4 tambah 3, 7. Jadi 700,000 ni akan didarabkan dengan 14. Kita tulis untuk lazimnya 700,000 darab 14. Jadi sifir 4 dahulu. Sifar kali 4, sifar, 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 7 kali 4, 28.
Kemudian CP1 ni guna di bawah ni sifar ketiga, empat, lima kan. So, lima sifar sini 7 kali 1, 7. Jadi jawapannya ialah sifar 8 tambah 7, 9. Ini jawapan untuk soalan O, iaitu 9,800,000. Okey, kita teruskan dengan soalan seterusnya. Soalan P, 3.25 juta tolak 2.84 juta. Jadi kita boleh congak kat sini. Kita sebelum cikgu tunjukkan cara. Okay, ini ialah cikgu dah cakap sebelum ni. Ini ialah rumah juta. Ini ialah ratus ribu. Dan empat ini ialah puluh ribu. Untuk perpuluhan lah. Jadi 2,840,000. Okay. Manakala pecahan, kita tengok penyebutnya 5. Kalau penyebut 5, nilainya ialah 200,000. Okay. Okay, itu secara kasar cikgu tunjukkan. Kemudian demikian, mari kita buat sama-sama. Tadi cikgu dah tunjuk 3/5 kan. Okay, so kita buat lagi sekali. 3/5 sama dengan 3/2 bersamaan. Okay, kita tengok nilai 5 ialah 100,000. 200,000. Jadi kita tulis 200,000. Oleh kerana atas ni ialah 2, jadi kita darabkan dengan 2. Ini untuk pecahan. Jadi kita darabkan, kita dapat nilainya iaitu sifar 2 kali 2, 4. Okey, manakala 3 itu nilainya ialah, kita asingkan nilai 3 ialah 3 juta. Dan kita gabungkan, kita tambah, kita dapat nilai 3.25 juta ialah 3,400,000. Okey, itu bagi pecahan juta. Perpuluhan juta, okey, so 2.84. Kita akan tulis 2.84. Kita akan darabkan dengan 1 juta. Okay, kita gerakkan titik perpuluhan 2.84 ini. Kita akan gerakkan titik perpuluhan ke kanan. Kenapa ke kanan? Sebab awak pasti darab. Berapa kali? 6 kali. Kenapa? Kerana 6 sifar. Jadi kita gerak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Tadi cikgu dah tunjuk nilainya ialah 2,840,000. Okay, ini kaedah yang mendapatkan nilai itu. So, tulis sifar. Tulis mula 2,84 sifar. Kemudian ada 3 sifar ni, kita selang 3 kotak, 3 nombor. Jadi, jawapannya ialah 2,840,000. Okay, kita tengok sini, operasi bergabung kat sini ada kurungan. Jadi kita akan buat operasi dalam kurungan dulu, iaitu tolak. Jawapan itu perlu didarabkan dengan 10. Okey, so kita tulis dulu 3,400,000 kita akan tolak 2,840,000. Okay, sifar tolak 4 tak boleh, pinjam jadi 10. 4 kurang 1 jadi 3. 10 tolak 4, 6. 3 tolak 8 tak boleh, pinjam jadi 13. 3 kurang 1 jadi 2. 13 tolak 8, kita dapat 5. Jadi jawapan untuk operasi dalam kurungan iaitu 560,000. Jadi ni akan didarabkan dengan 10. Kita boleh buat bentuk lazim. Kita tulis 560,000
kita darabkan dengan 10. Okey, ini kaedah panjang. Kaedah panjang kita terpaksa salin sifar itu berapa kali? Sebab dia 2 digit. So, lapis pertama ialah apa-apa nombor di darab sifar tetap sifar. Sudah. Okey, kemudian 1. Dia akan mula sini. Sifar kali 1 sifar. Sifar dan sifar. Kemudian 1 kali 6. 6. Oh, 1, 2, 3, 4 sifar. Sekejap. Ini sifar kali 1 sifar. Sifar, sifar dan sifar. 6 kali 1, 6. 5 kali 1, 5. Kita tambahkan. Kita dapat jawapannya iaitu sifar, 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 6 dan 5. Iaitu 5,600,000. Okey, ini kaedah mendarab mutlazim. Kita ada kaedah yang cepat iaitu kita cuma darab 56. Okey, sekejap sini. Oleh kerana sifar ni kita tak berdarab. Okey, nombor dia ialah 560,000. Kita darab 10 kan. So kita cuma buat 56 darab 1. Okey. Jadi kita tulis bawah ni 56 darab 1. Sudah pasti jawapan dia 56 juga. Kemudian kita tengok ada berapa sifar. 1, 2, 3, 4 dan 5. Jadi masukkan tu 5. 1, 2, 3, 4 dan 5. Okey. Cuma 5 ni boleh diselang ni lah. Jadi jawapan dia sama iaitu 5,600,000. Okey, kenapa dia dapat? Sebab dia bentuk lazim macam ni. Okey, kita boleh tulis 5 kat sini eh. Tapi pasal bentuk lazim macam ni, biarkan je lah. Okey. Okey, kita teruskan dengan soalan seterusnya. Soalan Q. 480,000 tolak 2/5 juta. Ada kurungan, kemudian bahagi 20. Jadi kita akan buat operasi dalam kurungan dahulu. Cuma seperti biasa, kita perlu tukar 2.5 juta kepada nombor bulat. Jadi apa penyebut dia? 5. Jadi kita tengok penyebut 5, nilainya ialah 200,000 kalau 1. Soalan ada tadi Q ni nilai dia 2. Jadi kita akan buat 200,000 kita akan darabkan dengan 2. Okey, so 200,000 darab 2. Jadi 2.5 juta nilainya ialah 400,000. Okey. Sifar, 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 sifar dan 4. Jadi maksud dia kat sini 480,000 tolak 400,000. Kita akan beroperasi dalam kurungan dahulu. Okey. Jadi kita salin semula. 4, 8 sifar. Kan tolak 2/5 juta tadi kita dah tukarkan kepada nombor bulat iaitu 400,000. Okey, sekarang kita tolak. Sifar tolak sifar, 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 8 tolak sifar, 8, 4 tolak 4, sifar. Jadi jawapan untuk operasi dalam kurungan ni kita akan bahagikan dengan 20. Jadi kita akan buat 80,000. Kita akan bahagi 20. Jadi kita perlukan, kita ada dua cara. Kita boleh memudahkan sifar sini ataupun kita boleh bahagi saja. Sebab ni mudah, 20. Jadi berapa kali 20 dapat 80. Jadi kita perlukan sifar 20 lah. Jadi 20, 40, 60, 80. Okey, iaitu 1, 2, 3 dan 4. Jadi tulis sini 4, tulis sini 80. Kita tolakkan, kes selesai. Okay, kemudian sifar dekat sini kita boleh turunkan ataupun kita boleh terus buat sifar, sifar, sifar.
Jadi kita terus dapat jawapan dalam nombor bulat untuk soalan Q, iaitu 4,000. Okey, seterusnya soalan R, 6.9 sifar 4 juta tolak 2.9 per 10 juta bahagi 15. Okey, jadi ini operasi dalam kurungan dahulu. Kita akan buat operasi dalam kurungan. Jawapan ini akan dibahagikan dengan 15. Namun demikian, seperti biasa, kita perlu tukarkan kepada nombor bulat kedua-dua jenis ini, iaitu perpuluhan dan juga pecahan juta. Kaedahnya macam cikgu cakap tadi, kita boleh buat congak sebelum cikgu tunjukkan jalan kiranya. 6 ini ialah juta, ini ialah ratus ribu. Sifar ni puluh ribu, tapi dia sifar lah. Jadi 4 ni ialah ribu. Maksudnya 6,904,000. Okey, jadi saya tunjukkan juga kaedahnya, iaitu dengan menggerakkan titik perpuluhan. So kita tulis di atas ni 6.9 sifar 4 kita akan darabkan dengan 1 juta. Empat, lima dan enam. Jadi cikgu nak jimatkan ruang. So cikgu letak sifar sini, gerak terus eh. Dua, tiga, empat, lima dan enam. Nampak keliru kan? So cikgu tu cikgu tak cadangkan macam ni. Jadi cara dia cikgu cadangkan, kita tulis dulu nombor ni, kemudian kita gerakkan titik perpuluhan. Berapa kali? Enam kali. Satu, dua, tiga, empat, lima dan macam ni lebih nampak. Okay, kita masukkan sifar. Jadi jawapannya ialah 6,904,000. Okay, nilai ni akan ditambah dengan 2,9 per 10 juta. Jadi kita tulis dulu 2,9 per 10. Okay, macam mana kaedah dia? Kita tengok penyebutnya ialah 10. Jadi penyebut 10 atau skirt 10 nilainya ialah 100,000 jika 1. Oleh kerana soalan ini ataupun soalan R tadi nilainya ialah 9. Jadi 9 akan didarabkan dengan 100,000. Okey. Kita ada ruang lah. Okey, cikgu tulis bawahnya. 9 darab 100,000. Jadi, sudah pasti jawapan dia 900,000. Cuma dekat depan ni ialah 2, nombor bercampur, maksudnya 2 ni ialah 2 juta. Jadi bila kita gabungkan, kita dapat 2,900,000. Okey, jadi 2,900,000 ni kita akan tambah dengan 6,904,000. Jadi 6,904,000 dan tambah 2,900,000. Kita dapat sifar, sifar, sifar 4. Sifar 4, sifar 9 tambah 9, 18. 6 tambah 3, 9. Okay. Ini operasi yang di dalam kurungan, iaitu tambah. Okay. Kita tak boleh buat bagi dahulu. Memang bahagi dengan tambah sepatutnya bagi dahulu. Tapi sebab ada kurungan, kita perlu buat operasi yang di dalam kurungan, iaitu soalan ini tambah, kita kena tambah. Jadi 9,804,000 akan dibahagikan dengan 15.
9,804,000. Kita akan bahagi 15. Maka kita perlukan CV 15. Okey. Jadi kita tengok berapa kali 9, berapa kali 15 9 tak ada. Kita akan terus ambil 98. Okay, cikgu akan menggunakan kaedah penambahan berulang. Okay. Jadi kita akan buat 15 tambah 15. Dapat 30. Tambah 15. Dapat 45. Tambah 15. 60. Okey, masih jauh. 98. Jadi tambah 15. 75. Tambah 15. 90. Kalau kita tambah 15 lagi, dapat 105. Jadi dah besar kat sini, kita akan ambil yang kecil daripada 98, iaitu 90. Jadi berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi 6 kali 15, 90. Kita tulis 6, kita tulis sini 90. Kita tolakkan 8 tolak sifar, 8, 9 tolak 9, sifar. Kita turunkan sifar, kita dapat 80. Berapa kali 15 dapat 80? Tak ada, yang hampir ialah 15. Jadi 1, 2, 3, 4, 5. 5 kali 15 ialah 75. Kemudian kita tolakkan, dapat sifar tolak 5 tak boleh, jadi 10. 8 kurang jadi 1, kita dapat 7. 10 tolak 5, 5. Ini sifar. Kita turunkan 4. Nombor sekarang ialah 54. Berapa kali 15 dapat 54? Tak ada. Yang ada 45, iaitu 3. Kita tulis 3, kita tulis sini 45. Kita tolakkan, 4 tak boleh tolak 5, pinjam jadi 14, 5 jadi 4. 14 tolak 5, 9, 4 tolak 4, sifar. Kemudian kita turunkan sifar, nombor terakhir sekarang ialah 90. Berapa kali 15,90? Okey, ada kat sini, iaitu sama macam tadi, 6 eh. So, 6. Kita tulis 90. Dan tolak, dah selesai. Okey. Cuma, ada sifar 2 dekat belakang. Kita boleh sambung terus tulis sifar. Jadi, inilah dia jawapan untuk soalan R, iaitu 653,600. Jadi dengan itu tamatlah sudah latihan kita pada hari ini untuk soalan M hingga R. Yang baik itu daripada Allah SWT, yang tak baik itu daripada kelemahan dan juga kekurangan cikgu. Cikgu minta maaf. Jadi sekian dari cikgu. Terima kasih dan jumpa lagi.